Kau luka, Rik. Beri itu kian. Awatan itu yang anu. Awatan itu yang kepala itu yang anu. Ini kan bos sekarang ini kan. Wah, jangan sampai. Kari gawat kian. Ya. Eh, nanti. Eh, mula kerja kerja koran ni. Ambal bang. Pasar dia ada kan ni. Kerja kerja koran ni apa? Nee. Nee, angupa hari apa pasar dia. Punit bang. Ini kiri ni tu. Ini video ber. Macam ini. Ini balan lagi area kiri ni. Ini dia ye. Eh, ini budi anda ni hadi area tu. Ia lah antara alia berarti. Ini pasal alia berarti. Eh, oh iya mana tu? Angkat rehat betul kan? Sudik. Nee, tu puru beran ni tu ni. Ini tu ni tu. Eh. Aku urut ganu, nang ganu tu ibu. Ganu, aku mana tu om kira. Ibu berarti. Ibu pasal lagi, aku ni tak kulla. Ani apa? Keller angin.
Ist er schon eingestiegen? Nee. He's crazy. Jetzt weiß ich noch. Er hat ihn so angerannt. Ich sag, der Bus hat das größte Problem. He's a hero, man. He's a hero. Yes, boys. Balls of steel. Balls of steel. Like elephants. Elephant wird zu viel schlecht. Geisteskrank. Hey! Den, den, den.